kan doktor dah buat marking, yang ni panggil bahagian belakang. Bahagian belakang ini panggil bahagian donor area. So donor area rambut ini ialah bahagian rambut yang kekal. So patient yang doktor ini memang suffer daripada male pattern baldness dari keturunan bapa. Abang dia ada hair loss, bapa dia ada hair loss, grandfather dia pun memang ada hair loss. So dia pun ikut family history yang ni panggil hereditary male pattern baldness. So you tengok kalau dia dah keguguran rambut dia dah jadi nodule 1 sampai nodule 7. So kalau doktor sekarang nak ambil rambut yang di bahagian bawah ini ialah bahagian safe zone. Dihydrotestosterone receptors memang tak boleh recognize rambut di bahagian bawah sini. So jadi kalau doktor ambil rambut yang ni harvest dan extract rambut bahagian belakang dekat sini, and then doktor transfer tanam rambut di bahagian depan dekat sini, rambut ini akan jadi kekal sebab dihydrotestosterone receptors tak boleh recognize rambut yang ada di bahagian bawah, bahagian dekat sini yang panggil donor area. Walaupun doktor dah ambil rambut sini dan tanam di bahagian depan, dihydrotestosterone tak boleh recognize rambut yang itu. Yang ini ialah satu poin yang sangat mustahak in male pattern baldness. Okay, now, tapi kalau you tengok baik-baik, ada banyak rambut yang kecil-kecil yang masih ada dekat sini, yang ini panggil mineralization of hair. Rambut yang ini, bolehkah rambut ni jatuh lepas buat hair transplant kalau patient tak makan ubat? The answer is yes. Boleh. Sebab rambut ini memang dihydrotestosterone boleh recognize rambut dekat sini. So doktor nasihat ialah lepas buat hair transplant, makanlah ubat untuk bagi rambut ini, mineralization rambut yang ini boleh tukar jadi adult hair. So density boleh create. Kalau tidak, kalau tak makan ubat, lain kali apa patient perlu buat? Datang sekali lagi dekat klinik untuk buat sekali lagi hair transplant. Sebab masa ini sekarang, bila doktor buat hair transplant untuk hari ini, doktor tak boleh tanam tempat yang sudah ada rambut. Doktor hanya boleh tanam rambut tepi-tepi tempat yang botak yang sebelah yang dia tak ada rambut. So lepas 5 tahun, 6 tahun, patient may go into progressive hair loss and then patient tak makan ubat sebab bukan senang nak makan ubat. Setengah patient doktor makan ubat untuk setahun. Lepas tu mereka tak nak telan ubat, mereka tak makan ubat. Rambut progressive hair loss, it will happen and they come back to doctor lepas 3 tahun, lepas 6 tahun untuk buat sekali lagi. Untuk ambil rambut belakang, tanam sekali rambut. Tanam sekali lagi. So ingat dua perkara mustahak dalam hair transplant. Nombor satu, rambut yang doktor ambil bahagian belakang sini, dihydrotestosterone cannot, dihydrotestosterone receptors tak boleh recognize rambut ini. So rambut yang doktor ambil bahagian belakang, tanam di bahagian sini, rambut itu kekal. Tetapi rambut yang doktor tak sentuh, ada banyak yang ini lepas buat hair transplant, bolehkah rambut ni jatuh kalau tak makan ubat? The answer is yes. So mesti nak makan ubat untuk maintain, atau lain kali rambut tu jatuh, mesti nak datang buat hair transplant sekali lagi di bahagian tempat yang doktor tak buat. Okay? Yang itu sangat mustahak dalam hair transplant procedure. So mesti nak faham ini sebelum buat hair transplant. Okay? So yang ini sekarang doktor dah mark bahagian donor area. Kalau you tengok, doktor juga dah mark bahagian depan macam mana doktor nak planting. So di tempat depan sini, keguguran rambut terlalu banyak. Di bahagian sini, dia ada rambut sendiri juga. So yang ini planning untuk buat hair transplant sangat mustahak. Sebab distribution untuk mana nak taruh graft sangat mustahak. Sebab rambut sini pun bila doktor harvest dengan extract keluarkan, graft itu mempunyai satu helai rambut, dua helai rambut, tiga helai rambut atau kadang-kadang empat helai. So kami mesti nak tengok mana sesuai untuk letak satu helai rambut, yang itu panggil single hair, single graft, bahagian depan. Bahagian depan supaya dia nampak natural. And then rambut yang graft yang dua helai, tiga helai semua, doktor taruh bahagian belakang untuk create density. Planning dengan distribution of the
of the graft in hair restoration sangat mustahab. Yang ini tergantung kepada atas hair transplant doktor anda. So sangat mustahab untuk bincang dengan doktor and dapat doktor yang boleh tahu macam mana nak distribute graft anda. Thank you.